Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fahmi bin Sukanain. Umur saya 10 tahun. Saya daripada unit 3RS SK Batu Talam Rok Pahang akan melakukan azan. Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'ala Allahu Akbar Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sekian, terima kasih.